Universiti Teknologi MARA UiTM telah menganjurkan Konvensyen Kumpulan Inovatif dan Kreatif 2016 peringkat universiti itu semalam. Konvensyen tersebut bertempat di Institut Kepimpinan dan Pembangunan UiTM di Bandar Einstein, Nilai Negeri Sembilan. Menurut Naib Chancellor-nya, Profesor Emeritus Datuk Dr. Hassan Said, konvensyen ini memberi penghargaan dan pengiktirafan kepada kakitangan universiti yang terlibat dalam kumpulan inovatif dan kreatif KIK. Ia juga memberi peluang kepada mereka untuk berkongsi idea dalam memantapkan lagi pengurusan serta pentadbiran universiti. Dan kita ingin wujudkan budaya kreativiti di kalangan kakitangan kita. So, jadi dengan gabungan kualiti, inovasi, kreativiti ini, kita akan wujudkan satu ekosistem yang akan memantapkan universiti. Dan pemantapan ini boleh dilihat dari segi perspektif proses, pengajaran pelajaran, penyelidikan, dan kini lebih mendesak lagi ialah bagaimana kita akan menjadi lebih kreatif di dalam pengurusan belanjawan kita. Jumlah keseluruhan peserta konvensyen dianggarkan seramai 250 orang termasuk pemerhati dari seluruh sistem UiTM. Mereka terdiri daripada kumpulan-kumpulan inovatif kreatif IK dari 6 iaitu Zon Utara, Selatan, Timur, Tengah, Sabah dan Sarawak.